Berapakah kos lepas sekiranya pengeluaran berubah daripada P kepada Q? Okey, kalau kombinasi pengeluaran tu berubah daripada P ke Q, kalau kita nak cari kos lepas, kita kena tengok apa yang berkurang. Okey, kalau coklat dia berubah daripada P ke Q, daripada 110 unit, dia pergi kepada 160 unit. So, bertambah ke berkurang? Bertambah kan? Coklat bertambah sebanyak 50 unit. Itu bukan kos lepas. Kos lepas yang berkurang. Okey, tengok biskut. Biskut daripada 95 unit pergi kepada 40 unit. Ni berkurang. Inilah kita panggil kos lepas. Biskut dia adalah kos lepas. Berapa banyak? 95 tolak 40. So, dia berkurang sebanyak 55 unit biskut. So, jawapan dia adalah C, cacing.